Sehat. Wow. Yang bahagia saya segar. Sudah dah. Kesehatan, Allah Ta'ala. Dan kesehatan. Si Allah Ta'ala ni. Kita jadi arah buah ni. Arah buah ni. Arah buah tu. Ha? Buah tu. Buah. Buah ya anu apa? Nenek-nenek ini. Kenapa nenek-nenek? Nung punya dulu nenek. Dia ni dia. Dia buah ni kena. Dia buah mai. Nenek jarak dede hari.